Assalamualaikum kesayangan Kak KM. Ni memang hari ni birthday Kak KM. Alhamdulillah dapat bunga, dapat balloon, tak berhenti, dapat present, syukur sangat. Terima kasih yang masih mengingati Kak KM. Next daripada siapa ni? Ya Allah cantiknya. Semestinya daripada The Hadiah. Happy birthday Kak KM. I love you The Hadiah. Tak pernah lagi lupakan Kak KM. Thank you. Okay, next daripada cute-nya. Hai, diorang ni memang tahu Kak KM suka roses. Oh my god, ada gambar, okay. Ini pun satu effort tau. Happy birthday tu, ada paling cantik dalam dunia. Ni BFF Kak KM bagi. Love Jinda. I love you BFF. Thank you. Miss you. Yes. Next kita dapat daripada Happy Birthday Boss Love Emma Majid. Ini daripada ketua team Nafi, okay? Ini dia punya lead dia. Oh my god. What is it? Aku memang suka Tarte. Thank you Emma. Kak KM suka gila. Macam tahu-tahu je kan.